berlaku di satu stesen di antara Kedah dan Kelantan. Votre attention s'il vous plaît. Le train numéro 40 en provenance de Sungai Petani et à destination Persembahan départ à 15h45 est annoncé avec un retard d'environ 5 minutes. Voyez pas son prix. Merci. Kami dari pasukan Muaz Jabbal ingin mempersembahkan satu persembahan yang sangat menarik. Para beruntung Cici Syahid, Ape-Ape, adik-adik semuanya. Jangan hidup, mari tengok cerita ni. Nick brothers. Nick Jonas. Disiplin. Kau benar, kita kena ada disiplin.
dinding untuk hidup dengan maju. Sepi saja tak cukup, kena ada tempat jujur. Satu match
9 pagi buat misi. Dan di kepala kami tadi ada tercatat ada tersenyum ciri-ciri seorang muda lah. Jadi saya dengan Nadia cuma kami dengan dari ini enggak nak mengajar para sahabat yang mereka adalah muda untuk kita tingkatkan supaya kita korekkan mereka kita punya kualiti-kualiti ini supaya kita mendapat menjadi superhero dan superhero dan kita dapat menjadi muda kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum. Terima kasih.